maju lah kerja ni. Tak eh maju. Mana dia ini awak? Odeh. Nah kan. Di nanti. Agak tanggung. Tak ada macam awak tu. Tak buka. Kau dah tapi yang menanti pergi ay. Tim bro, no? Hai kuring maklum kurang. Itu mana? Nah kamu kalau kayak maju dah tu. Aku nak rombakan. Aku pun nak juri. Kenapa cik mai? Cik mai maju ni dia boleh. Ni mai. Beri. Ye benar pergi ke dong kerok ya. Kap dia dah nak pergi ya. Asal mak ayah pergi. Ha? Mu pepe ni ke dah. Jela. Kak kau sing dah pergi lah orang. Kan lit dah bawa pada man dia kat jadi. Eh nak barang. Mana ni? Mana ni? Mana ni? Mana ni? Mana mau pulih je. Ha. Ambil nama ni. Ya betul ya. Mau bari. Mau bahan aku. Belum ku, ni tak belum bahan aku. Kamu lah. Murah ya. Tapi dah tak cek. Kamu lah. Haa, kamu. Kamu lah. Kamu lah yang murah. Kejap aku apa-apa dulu. Ya, boleh. Ya, jangan dalam program ni. Eu mando um, eu vou ficar bem de uma maneira. Olha, meu amor.